Sementara itu, dalam pertembungan antara Felda United dan Terengganu FC 2, TFC 2, Felda United berjaya mengukuhkan kedudukan di Persada Liga. Keputusan 3-2 di Stadium Tun Abdul Razak Jengka menyaksikan penyerang import Brazil, Thiago Augusto Fernandes, muncul wira pasukan selepas berjaya menjaringkan 2 gol. Sebaik whistle permulaan ditiup pengadil Muhammad Zamzaidi Katimin, kedua-dua pasukan melancarkan serangan. Namun pasukan pelawat dilihat banyak mencemaskan kubu tuan rumah menerusi beberapa gerakan cantik Bruno Junichi Suzuki. Hasilnya, skuad kendalian Mustafa Kamal Abdul Wahab berjaya mengejutkan tuan rumah apabila Suzuki berjaya menjaringkan gol menerusi sepakan cantik dari luar kotak penalti dengan menewaskan Farizal Harun pada minit ke-38. Tidak berpuas hati dengan ketumpulan jentera serangan, B. Satya Nadan memasukkan Wan Zek Haikal Wan Noh bagi menggantikan Muhammad Khairul Azrin Ghazali pada minit ke-40. Kemasukan Wan Zek Haikal memberi kesan jentera serangan yang agresif menyerang kubu pelawat. Felda United memperoleh gol penyamaan pada awal separuh masa kedua menerusi Kristi Jayasilan yang menyempurnakan hantaran Wan Zek. Jaringan ini menambah semangat Felda United dan ia memperoleh gol kedua menerusi Thiago Augusto yang membuat sepakan bola cantik selepas menerima hantaran Kristi dan menewaskan penjaga gol TFC 2 Muhammad Suhaimi Hussein pada minit ke-64. Pada minit ke-71, Thiago Augusto menambah derita pasukan pelawat dengan menjaringkan gol kedua peribadi selepas mudah menolak masuk hantaran Gilberto Fortunato. TFC 2 cuba memberi tentangan dan berjaya memperoleh gol kedua menerusi penyerang importnya Akani Sande pada minit ke-84. Pasukan pelawat cuba mencari gol penyamaan namun gagal dengan perlawanan berkesudahan 3-2. Kemenangan menyaksikan Felda United memperoleh 36 mata selepas 15 perlawanan, manakala TFC 2 kekal di tangga tercorot dengan 11 mata.